Jaminum mo rin siya. Orange. Jangan lupa turun ya. Jangan lupa turun. Mana ada main tadi? Tengok tu angkat gambar kau. Tengok apa yang angkat gambar kau. Kalau ambil gambar saya bagi tahu ah. Kita. Begitu kita. Nah kan? Itu ada update kau punya no kan tadi ini? Hah? Ada update kau punya weather kan? Hah? Ini apa? Update kan? Tau. Wih, Pak! Hei, kau ini bahaya kau ini. Hei, sudah. Makan terus. Hei, Pak. Saya dapat itu sudah. Jangan. Jangan, Mbak Embo, jangan. Cipu, aduh. Mbak Marta, kita bikin baby sana. Kita tinggal untuk baby kesian. Oh, no. Ini lemah juga. Baby. Hai, Pak. Ayang tadi. Ayang, Mbak. Ayang tadi. Cium dulu, kis tadi. Ayang betul-betul sini, lama-lama. Ayang. Ayang, handai. Merry Christmas and happy birthday. I'll say.
begini keluar dari sini. Thank you.